Apa dia tu berapa? 18 meter. Okay. First, second dive lah. First boat dive lah. First boat dive. Kita dah nampak turtle. Yeah. Shark. Tapi Lofa dia sibuk benda lain. Dia tak nampak. Dia nampak ke? Dia nampak? I jauh. And then kita nampak that Nudibranch. Color orange pink. And that is my dive buddy. Yeah. Kita punya PM. Jason. So, tak nak cakap hi? Tak belah. Tak belah.